Sejak kebelakangan ini, pelbagai pihak menggesa kerajaan mewujudkan sekolah satu aliran dalam usaha untuk menutup jurang hubungan kaum di Malaysia. Mereka berpendapat sistem pendidikan satu aliran perlu bagi menerap kesedaran perpaduan di peringkat awal menerusi konsep permuafakatan di kalangan generasi muda sekaligus memahami bahasa dan sejarah negara bangsa. Namun sejauh mana isu perpaduan nasional dipengaruhi oleh sistem pendidikan yang kita amalkan? Apakah benar kewujudan sekolah pelbagai aliran antara penyebab kepada longgarnya perpaduan di antara kita? Bagaimana pula dengan kualiti sekolah kebangsaan yang tidak terlepas daripada menjadi pertikaian pelbagai pihak termasuk ibu bapa sendiri? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Halim Mohamad. Dan saya Izwan Azir Saleh. Bagi membincangkan isu pelaksanaan sekolah satu aliran, kami mengalu-alukan kebersamaan Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong, Fellow Utama Institut Kajian Etnik atau KITA di Universiti Kebangsaan Malaysia yang juga Ketua Kluster Sejarah, Warisan dan Sosiobudaya Majlis Profesor Negara, serta Profesor Madya Dr. Sarjit S. Gill, Pensyarah Kanan Fakulti Ekologi Manusia, Universiti Putra Malaysia yang juga Setiausaha Kluster Perpaduan Nasional Majlis Profesor Negara. Kepada kedua-dua tetamu, selamat datang dan terima kasih kerana bersama kami di Soal Jawab malam ini. Isu perpaduan nampaknya akhir-akhir ini mendapat perhatian kita masyarakat Malaysia. Saya mahu tahu pendirian kedua-dua profesor dan juga doktor, di tahap mana perpaduan negara kita, kepuasan hati anda terhadap tahap perpaduan di Malaysia ini, dan adakah asas untuk kita bimbang mengenai isu perpaduan di Malaysia? Mungkin mula dengan Profesor dahulu. Ya, tahap perpaduan di negara ini sekiranya semenjak dahulu sampai sekarang adalah pada tahap sosial sahaja. Dan pada tahap sosial ini kadang-kadang bentuknya ikatan ada kuat sedikit dan kadang-kadang bentuknya pautan, maksudnya tidak kuat. Dan dengan keadaan sedemikian, kita dapat lihat akhir-akhir ini kan, beberapa peristiwa seperti di Lawiat itu. Dan ini kesebenarnya hakikatlah bahawa tahap perpaduan kita tidak begitu memuaskan pada tahap sosial. Sepatutnya setelah kita merdeka 60 tahun, tahap sosial itu semakin kuat. Ya, yang wujud pada awal kemerdekaan sudah hampir mencapai tahap psikologi. Bila tahap sosial ini, maksudnya perkenalan itu begitu-gitu saja, tidak mesra. Wujud ketidakpercayaan antara satu kaum dengan yang lain. Dan kita cuma berbaik-baik untuk mengelak konflik terbuka. Kalau pada tahap psikologi, sudah tentu ada unsur percaya, mempercayai yang lebih antara satu kaum dengan yang lain. Dan dengan ini, maka tahap itu ada kukuhlah sedikit daripada tahap sosial. Prof setuju kalau saya letakkan perkataan rapuh untuk menyimpulkan apa yang Prof katakan tadi? Boleh. Ya, saya boleh setuju. Ya, kadang-kadang ada ketika-ketikanya rapuh, tetapi sebaliknya pun ada juga ketika-ketika tak rapuh. Seperti contoh apabila negara menghadapi malapetaka MH17, MH370, kita lihat di situ, kita dapat lihat ketika-ketika kita semua bersatu padu. Dan yang Lawiat itu kita dapat lihatlah ketika yang kita tidak bersatu padu. Doktor, pandangan anda? Terima kasih Saudara Izwan, Prof. Datuk dan Saudara Halim. Saya bersetuju bahawa isu perpaduan semakin menjadi perhatian masyarakat, dan kita lihat hubungan antara masyarakat ini sebenarnya ada satu krisis. Krisis yang melanda masyarakat. Di hubungan masyarakat ini ada dua. Satu, intra-etnik dalam kelompok sendiri, masyarakat sendiri, dan satu lagi inter-etnik, antara satu etnik dengan etnik lain. So, maka kita mengalami kedua-dua cabaran dalam menguruskan intra-etnik ini dan juga inter-etnik ini. Dan kita lihat hubungan manusia dan masyarakat ini, dia ada tiga tahap dia. Yang pertama, sama ada dia bekerjasama.
kedua dia bersaing, dan ketiga dia berkonflik. So saya rasa kita dah bekerjasama lama, dan kita sentiasa bersaing, dan mungkin saya rasa kita dalam fasa sedang menghadapi masalah krisis atau konflik ini. Dan saya fikir ini amat membimbangkan, khususnya kepada kami yang mengkaji manusia masyarakat ini, bagaimana perlunya satu bentuk pengurusan perpaduan yang lebih jelas dalam masyarakat. Saya rasa ada kegusaran ini penting, dan masalah ini akan meruncing lagi sekiranya pihak kerajaan tidak fokus dalam menangani bibit-bibit yang berlaku seperti Lelawiat, Himpunan Bersih, Merah dan sebagainya. So saya rasa perkara ini perlu diketengahkan. Jadi Prof. Budu, kita melihat antara faktor yang dikatakan punca berlakunya kelonggaran perpaduan di kalangan masyarakat di Malaysia ini, adanya kewujudannya sekolah pelbagai aliran ni. Ada Cina dengan sekolah jenis kebangsaan Cina, Tamil dan juga sekolah kebangsaan. Jadi bagaimana, sejauh mana isu perpaduan nasional ini dipengaruhi oleh sistem pendidikan kita ni, pelbagai aliran ni? Ya, saya melihat masalah ini dari segi wujudnya polarisasi kaum dalam kalangan murid di sekolah rendah dan juga pelajar di sekolah menengah. Dan polarisasi kaum ini diteruskan di IPT, sama ada yang awam, swasta, dan kekal mantap di tempat bertugas sebagai orang dewasa. Jadi kalau wujud polarisasi kaum di sekolah itu, jadi kita harus lihat kembali. Sebab sebagai murid dan pelajar sekolah, mereka berada dalam sistem pendidikan itu. Sepatutnya sistem pendidikan itu, selain memandaikan anak bangsa kita, sistem pendidikan kita juga mempunyai matlamat-matlamat sosial yang lain. Antaranya menyatupadukan anak bangsa kita. Dan kita dapat lihat semenjak tahun 80 lagi, sudah ada orang bercakap tentang polarisasi kaum di sekolah ini. Jadi kita harus lihat kembali. Sebab mereka murid dan pelajar, mesti disebabkan ataupun ada sesuatu yang tak kena di dalam sistem pendidikan, kerana mereka sepatutnya tidak berpuak-puak. Tetapi semenjak 30 tahun dahulu berpuak-puak. Jadi saya lihat kita harus lihat balik sistem pendidikan kita, dan mungkin berpuak-puak ini kalau kita lihat bermula daripada usia yang cukup muda, tadika, sekolah rendah. Jadi pengasingan etnik telah berlaku, kita benarkan pada usia yang begitu muda, pada usia rebung itu. Betul. Yang sepatutnya kita boleh lentur macam-macam. Jadi bila dilihat sistem pendidikan kita, mungkinnya berbagai-bagai ini. Berbagai aliran. Ya, menyebabkan berpuak-puak ini. Kalau kita lihat kembali, untuk sekolah rendah saja, buat masa ini kita mempunyai sekurang-kurangnya 7 aliran persekolahan. Sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil, sekolah agama, sekolah swasta, sekolah persendirian Cina, sekolah antarabangsa, pembelajaran di rumah. 7 laluan pendidikan dengan orientasi berbeza-beza. Sekolah kebangsaan yang kita harapkan membekalkan pendidikan nasional, tetapi malangnya akhir-akhir ini dilihat sebagai membekalkan pendidikan Melayu Muslim. Dan ya, itu dah terpergi jauh. Okay. Mungkin Dr. Sajid ada pandangan. Ya, saya bersetuju dengan polarisasi kaum berlaku. Ya. Tapi saya tidak bersetuju sekiranya mengatakan bahawa sekolah warna kula itu sebenarnya yang menjejaskan perpaduan. Dengan hujah saya bahawa kita perlu melihat dari sudut kekuatan masing-masing dari dalam konteks negara kita sendiri. Dan umpamanya sekolah, apa isu sebenarnya kita? Adakah kita nak bincang isu sebenarnya sekolah warna kula itu yang membawa kepada masalah perpaduan? Kalau ya, saya ingin bertanya kepada mana-mana pengkaji di Malaysia, apa kajian telah dibuat? Apa data yang empirical yang ada supaya kita boleh melihat? Ataupun kita hanya berasaskan, bersandar kepada persepsi
Tapi kalau saya membawa kepada doktor, bukankah suasana perkauman sekarang sudah boleh menjadi satu asas empirical yang menunjukkan bahawa sememangnya ada masalah perpaduan di kalangan kita dan itu telah dipupuk lagi bermula dari alam persekolahan? Saya tidak melihat bahawa itu satu satu apa ni masalah yang besar, kerana saya lihat kita cuba nak stereotypingkan perkara ini, kerana kita sudah ada dalam pemikiran kita bahawa sekolah vernacular ni menentang agenda perpaduan. Bagi saya itu satu pandangan yang simplistik, kerana kita perlu lihat kepada sejarah kewujudan sekolah vernacular dan ianya menjadi tunjang juga kepada perlembagaan di mana bahasa kebangsaan adalah bahasa Melayu seperti termaktub dalam Perkara 152. Itu semua perlu hormat, perlu diamalkan. Dan pada masa sama, di bahagian kedua dalam perlembagaan itu melihat bahawa bahasa ibunda masyarakat juga diamalkan. Dan maka adanya sekolah vernacular untuk mengisi bahagian kedua itu pasal bahasa ibunda. Dan saya kurang bersetuju dengan banyak pandangan di luar mengatakan bahawa sekolah vernacular ini adalah sebenarnya yang menyekat kepada perpaduan. Kerana bagi saya, saya melihat data, ramai juga anak-anak Melayu yang belajar di sekolah vernacular. Apakah ibu bapa masyarakat Melayu itu peranan mereka? Kenapa mereka menghantar anak-anak mereka ke sekolah vernacular, khususnya Cina? Dan banyak respon yang kita lihat dalam media, dan mengatakan bahawa ada ibu bapa mengatakan bahawa dia bukannya sebenarnya bukan berasaskan bahasa Mandarin, tetapi lebih kepada disiplin, profesionalism guru. Adanya ruang untuk lebih interaksi, anak dia nak anak mereka belajar bahasa lain selain bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Kalau di sekolah kebangsaan dua bahasa je, sama ada bahasa Melayu atau bahasa Inggeris, dan yang lain mungkin bahasa Arab lah. Dan di sini ada satu anjakan paradigma lah saya lihat pada masyarakat Melayu yang mula menghantar, dan saya lihat dalam data pun ada sekitar lebih 50,000 orang anak-anak bumi putera ni yang menghantar ke sekolah vernacular Cina. Persoalan di sini, maka ia perlu dikaji. Kenapa? Kenapa mereka tidak menghantar ke sekolah kebangsaan? That was my argument. Okay? And I was thinking, saya melihat bahawa untuk menjadikan sandaran persepsi kita bahawa vernacular school ini adalah bertentangan dan tidak membawa ke perpaduan, saya tidak boleh setuju dengan argument tu. Saya melihat kepada hujah kita perlu berasaskan data. Baik. Dan sehingga hari ini belum ada data. Belum ada data dan kerajaan perlu menjalankan kajian. Okay. Perlu memberi dana kepada saya atau Datuk Tio dan sebagainya untuk menjalankan kajian. Benarkah isu ini? Profesor, kalau doktor mengatakan bahawa beliau tidak bersetuju, saya nak bawakan bahawa saya rasa di rantau ini mungkin hanya Malaysia yang mempunyai sistem sekolah vernacular. Di Indonesia sekolah satu aliran, malah di Singapura sendiri yang majoritinya masyarakat Cina, mereka tidak ada sekolah sekolah Mandarin di sana. Jadi apakah ada keperluan lagi kita mengekalkan sekolah ini untuk memperbaiki perpaduan kita, apatah lagi isu perpecahan di kalangan pelajar sekolah ini telah digambarkan oleh Allahyarham Aminuddin Baki mungkin pada tahun 60-70-an dahulu, yang telah pun menjangkakan bahawa satu hari nanti mungkin ada masalah perkauman yang boleh wujud dari alam persekolahan lagi. Ya, bagi saya, tujuh aliran itu yang menyebabkan kita pecah. Dan vernacular itu salah satu saja. Tujuh itu. Jadi tujuh itu membekalkan laluan pendidikan yang berbeza-beza. Tadi saya dah sebut yang sekolah kebangsaan. Sepatutnya sekolah kebangsaan membekalkan pendidikan nasional. Tetapi kita dapat lihat akhir-akhir ini tidak popular. Kerana mungkin sebab enrolment Melayunya tinggi, maka bertukar sengaja ke tidak sengaja menjadi lebih Melayu Muslim itu. Dan sekolah vernacular Cina atau Tamil ini membekalkan pendidikan etnik, budaya masing-masing. Dan sekolah swasta membekalkan pendidikan eksklusif elit yang disamakan dengan bermutu itu. Sekolah persendirian Cina memang sendiri-sendiri. Bebas, tidak menggunakan kurikulum nasional kita. Bebas dari segi sukatan pelajaran, peperiksaan yang diuruskan dan sebagainya.
sekolah antarabangsa kita tahu menggunakan kurikulum dan sukatan pelajaran luar. Sekolah agama membekalkan pendidikan agama selain saluran akademik. Dan belajar sendiri di rumah kita tahu di manakah sosialisasinya. Bagaimana hendak diterapkan aspirasi-aspirasi nasional itu. Jadi kita berpecah kerana tujuh ini. Dan kalau kita mahu sekolah satu aliran, bagi saya hanya tiga saja yang kita boleh pakai. Sekolah kebangsaan, sekolah agama, sekolah vernacular Cina dan Tamil. Yang lain itu kita dikesampingkan. Swasta, persediaan Cina, belajar sendiri-sendiri di rumah dan antarabangsa. Itu boleh diketepikan. Jadi tiga-tiga ini kita gembelingkan. Jadi tak ada yang rugi, tak ada yang untung. Sekolah satu aliran yang baru ni jangan wacananya nak tutup sekolah vernacular. Tak jadilah. Nak bincang pun tak jadi. Sekolah satu aliran, tiga-tiga ini kita tengok. Amalan-amalan terbaik. Di sekolah Cina kita dah tahu. Disiplinnya bagus. Budaya kerja cikgunya pencermelang. Pendidikan matematiknya luar biasa. Di sekolah agama pun boleh kita terapkan yang bukan Islamnya. Iaitu matematiknya, sainsnya. Ya, ataupun mantiknya. Ilmu bahas akal itu. Dan juga apa balagahnya itu. Fasih berpetah bercakap. Boleh kita terapkan dalam sekolah nasional kita ni. Jadi sekolah nasional kita ada bahagian akademiknya, bahagian agama kita tak tinggal. Al-Quran, tajwid, tahfiz, hadis, semua kita masuk. Yang vernacular pun kita masuk semua. Vernacular sekarang hanya dua saja. Cina dan Tamil. Bagaimana dengan India, Puak, Malayali, Telugu, Punjabi, Siam, orang asli, Iban, Kadazan, Dusun. Kita ada komponen itu. Jadi sekolah satu aliran yang baru ni, kita guna gagasan satu Malaysia. Memang satu Malaysia. Tak ada siapa yang rugi. Jadi sekolah satu aliran ini jangan sekali-sekali wacananya nak tutup yang itu, nak buka yang ini, nak kekal yang ini. Tak jadilah. Jadi. Nah, kalau kita buka yang sesuatu yang baru, anjakan baru, boleh kita mula berfikir. Tak ada yang rugi. Yang terbaik di sekolah vernacular, kita guna pakai. Yang terbaik di sekolah agama tu diterapkan juga. Terapkan juga. Yang baik di sekolah kebangsaan, kita terapkan. Okey, Prof. Dan juga Doktor, kita berhenti rehat seketika. Teruskan bersama kami selepas ini dalam topik yang menarik ini. Bertemu kembali dalam Soal Jawab. Malam ini kita membincangkan mengenai aspirasi untuk cuba menubuhkan sekolah satu aliran. Baiklah, Izzuan, kita terus saja perbincangan kita ke Dr. Sarjit. Doktor, sebelum ini pernah ada usaha untuk mewujudkan, boleh dikatakan mirip kepada satu aliran ini, di mana kita ada satu sekolah wawasan di dalam satu lokasi, semua aliran tu tertumpu di satu lokasi, mana rehat, time rehatnya bersama, jadi hari sukannya bersama. Jadi apa perkembangan sekolah wawasan ini? Okey, terima kasih. Saya melihat sekolah wawasan dia tidak mencapai apa aspirasi yang sebenar. Dan saya secara peribadi, saya beranggapan bahawa semasa kerajaan memperkenalkan sekolah wawasan adalah satu gagasan yang begitu baik sekali untuk cuba menguruskan ketiga-tiga sistem persekolahan kita. Cuma dia tidak berjaya, mungkin ada beberapa faktor. Mungkin dari sudut persepsi ibu bapa dan juga kesediaan guru. Dan juga bagaimana kita nak merapatkan jurang antara ketiga-tiga sekolah ni. Banyak sebenarnya avenue yang ada dalam tiga sekolah itu. Di mana selain daripada perpustakaan, tempat rehat, perhimpunan, sukan. Satu ada avenue yang baik. Saya beranggapan bahawa ia perlunya dikaji semula. Dan mungkin dikaji dengan lebih teliti apa faktor yang membawa kepada kelesuan sekolah wawasan ini, dan mungkin perlu disemak kembali dan kalau boleh diangkat untuk menjadikan satu alternatif baru supaya kita rebranding balik sekolah wawasan itu balik. Tapi saya punya kritikan kepada sekolah wawasan, kenapa tiga saja?
So saya menganjurkan kita bawa masuk juga sekolah orang asli. Sebab di Senanyang ada 95 sekolah orang asli, ada 15 sekolah Penan di Sarawak. Kalau boleh bawa satu sekolah orang asli dalam tu, masuk sekurang-kurangnya masyarakat Melayu, Cina, India, dia akan berinteraksi dengan orang asli juga. Dah banyak tahun kita meminggirkan orang asli ni. So it's a high time for us to understand this people, to appreciate their culture, their values and all this thing. So saya melihat bahawa sekolah wawasan ini sangat penting. Dan dia tidak berjaya kerana mungkin saya rasa kesediaan guru ataupun saya tak boleh bagi pandangan ni sebab saya perlu kaji. Banyak kajian telah dibuat di peringkat universiti, khususnya di kalangan mahasiswa yang menjalankan kajian-kajian terhubung etnik. Tetapi itu kajian yang terlalu asas. So, dia perlu satu kajian yang komprehensif untuk melihat kenapa perkara ini tidak mencapai seperti yang dihasratkan oleh pihak kerajaan. Prof, kalau bukan saya yang kata, tapi doktor sendiri dah kata tadi bahawa sekolah ini tak berjaya, bukan satu rahsia lagi bahawa ia tidak berjaya. Mungkin Prof mempunyai ceritanya kenapa sekolah ini tak boleh berjaya? Apakah ada satu kongkongan kepada pemikiran masyarakat kita bahawa ia sekolah-sekolah vernacular perlu bergerak sendiri, sekolah kebangsaan perlu bergerak sendiri dan tak mungkin boleh kalau nak dibuat gambaran bahawa mereka kononnya boleh bersatu dalam satu lapangan dan sebagainya. Ia telah terbukti tidak berjaya, Prof. Ada yang berjaya dan ada yang gagal. Yang gagal itu kita lihat tidak ada kerjasama daripada satu pihak. Kita perlu tiga pihak. Sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan Tamil. Kita ada dua pihak saja. Satu pihak tidak mahu. Dan mereka tidak mahu, sudah tentu mereka memberi alasan profesional. Tetapi kalau dikaji-kaji, curiga. Mereka curiga dengan susunan sedemikian. Mungkin ini ada agenda licik ke untuk memelayukan anak-anak Cina dan mengislamkan anak-anak Cina. Maka kerjasama itu tidak ada. Dan kedua, sekolah wawasan ini, kalau berjaya pun, tidak mudah dibina. Kerana kita perlu cari tapak untuk bina 3-4 buah sekolah ini, jadi ini sesuatu yang bukan mudah lah. Ya, mungkin yang baru bolehlah kita cuba gabung-gabungkan 3-4 buah jenis sekolah ini. Tetapi kalau yang sudah wujud itu, bagaimana kita nak bawa tiga ini? Berkongsi padang permainan, makmal, sains, kantin sekolah supaya ada pergaulan antara murid-murid daripada 3-4 buah sekolah itu. Itu petuanya, pergaulan itu. Sekarang tak ada pergaulan. Yang ke sekolah vernacular Cina, sesama mereka lah, walaupun ada yang bukan Melayu, bukan Cina di sana. Yang di sekolah swasta, bersama-sama mereka lah. Dan kita tahu sekolah swasta pun enrolmentnya berat sebelah juga, terdiri daripada satu pihak saja. Dan kalau di sekolah kebangsaan, kita tahu lebih kurang 96% enrolmentnya murid Melayu. Jadi pergaulan antara kaum itu tidak ada. Sebab itu kita nak sangat wujudkan sekolah satu aliran ini. Kepelbagaian itu di bawah satu bumbung. Sekarang kita ada kepelbagaian di bawah banyak bumbung. Yang di sekolah Cina, sekolah agama, sekolah Melayu, sekolah macam-macam. Jadi sekarang masih kekalkan kepelbagaian tetapi di bawah satu bumbung. Jadi tak ada lagi isu nak hantar anak ke sekolah sana. Sama saja semuanya. Membekalkan pendidikan nasional yang ada bahagian akademiknya, sebahagian besarnya, komponen spiritualnya, agama Islam. Kalau hendak, mengapa tidak Kristian di Sabah dan Sarawak, Hindu, Buddha, kalau nak, komponen etniknya. Yang Siam di Kedah, Kelantan, ada boleh belajar bahasa Thai-nya, budaya Thai-nya, falsafah, apa-apa sajalah. Baik. Sebelum, kalau Halim nak tanya, saya nak bertanya tu sebelum kerana nak mengikut momentum apa yang Prof katakan. Saya nak tahu sebagai anda berdua bukan daripada etnik Melayu, sedangkan bahasa Melayu itu telah termaktub sebagai bahasa kebangsaan, agama Islam itu agama persekutuan. Saya mahu tahu apakah sebenarnya ibu bapa bukan Melayu ini
tidak boleh menerima bahawa anak-anak mereka itu akan diajar dalam bahasa Melayu, dan apakah persepsi dari kalangan masyarakat Cina dan India bahawa dengan menghantar anak-anak ke sekolah kebangsaan itu akan menjadikan mereka Melayu dan boleh mendekati agama Islam? Dan saya nak tahu juga kalau anda berdua boleh rumuskan, apakah pula di kalangan masyarakat Melayu Islam ini bahawa dengan kehadiran masyarakat atau pelajar-pelajar bukan Islam nanti boleh mengganggu akidah anak-anak mereka, terutamanya apabila boleh diadakan subjek pembelajaran agama Buddha atau agama Hindu atau agama etnik-etnik yang lain. Jadi apa dari kedua-dua sisi ini, pemikiran ibu bapa baik dari Melayu Islam ataupun masyarakat bukan Melayu? Penting sekali kita perlu percaya mempercayai antara satu sama lain. Dan sekarang kita tidak ada unsur tidak itu, ada itu kerana kita tidak kenal mengenali antara satu sama lain. Jadi kita kena wujudkan langkah pertama. Kenal mengenali antara satu sama lain, kita faham. Dan mungkin dari kita faham itu kita boleh percaya. Dan kalau kita percaya, tak ada masalah. Sayangnya kita dah 60 tahun merdeka. Ya, 60 Prof, tahun kita merdeka tetapi kita masih berpuak-puak. Dan keadaan sekarang, kita mencapah begitu besarlah jurangnya. Sepatutnya selepas 60 tahun, kita telah memusat. Kalau tak pusat itu dah elok, maksudnya ke arah itu. Mungkin Dr. Sajid melihat pada faktor penolakan ini. Mungkin bukan Melayu tu bimbang ancaman kepada budaya ada bahasa. Ada kebimbangan dalam kalangan segelintir masyarakat bukan Melayu dari sudut pemerhatian saya disebabkan terlalu seperti yang Datuk Tio sebut tadi, proses di sekolah kebangsaan nak menjadi Muslim kan. Tu macam adanya unsur Islamization proses yang berlaku. So, saya rasa itu satu perkara yang mungkin memberi satu reaksi masyarakat bukan Melayu untuk lebih berhati-hati untuk menghantar anak mereka. Macam saya belajar di sekolah kebangsaan semasa sekolah rendah, sekolah menengah, dan kita juga belajar tulisan Jawi. Okay? Tapi dia tidak mengganggu akidah saya sebagai orang-orang Sikh. Kerana pada masa itu masyarakat kita hidup dalam keadaan yang harmoni, ramai kawan daripada pelbagai latar belakang. Tetapi sekarang kebelakangan ini ada unsur-unsur kalau kita lihat penentangan juga daripada Sabah dan Sarawak, kerana Sabah dan Sarawak juga mahukan guru daripada Sabah dan Sarawak. Mereka tidak mahu lagi guru daripada Semenanjung. So kebimbangan itu berlaku dan dia telah membentuk satu pemikiran dalam masyarakat bukan Melayu bahawa perkara yang seharusnya berlaku di sekolah kebangsaan tidak berlaku. So mungkin ada sesuatu perkara yang penting perlu dilihat oleh kerajaan dalam hal ini. Dan saya melihat bahawa hubungan antara masyarakat kita ini bukan sahaja disebabkan oleh sekolah. Kita berpisah bukan sahaja faktor sekolah itu yang menjadikan kita bermasalah. Kita lihat dalam konteks politik semasa pun, dalam barisan nasional pun berpisah dari pelbagai etnik. So, saya rasa itu juga melonjakkan lagi sedikit perpecahan dalam masyarakat kerana masing-masing cuba mempertahankan etnik masing-masing sehingga lupa untuk menjaga orang asli. Contoh dia lah. So, saya rasa ini satu masalah struktur dalam kerangka pemikiran ahli politik kita. So, bagaimana apabila kita lihat politiknya berbeza, pendidikannya berbeza dan juga kita lihat struktur pekerjaan di sektor awam yang berbeza dan swasta. So perkara ini semua telah memberi satu perspektif dalam masyarakat bahawa memang kita ada masalah. Dan saya sebagai ahli antropologi amat risau bahawa perkara ini sekiranya tidak ditangani dengan baik, dia boleh menjejaskan hubungan etnik di Malaysia. Dan ini satu perkara penting di mana kerajaan perlu mengkaji apakah yang berlaku sebenarnya di sekolah kebangsaan, apa yang berlaku di sekolah vernacular, apa yang berlaku di sekolah-sekolah lain, dan kenapa kerajaan membenarkan sekolah homeschooling itu dibenarkan oleh pihak kerajaan. Itu pun perlu dikaji. Dan di sini saya lihat masalahnya lebih kepada bagaimana proses pentadbiran governance kerajaan itu untuk menguruskan kesemua cabaran ini. Dan saya masih bersetuju bahawa alternatif dia ialah kembali kepada sekolah wawasan. Sekolah wawasan untuk kita cuba untuk kali kedua
Kali pertama gagal, mungkin kali kedua dengan seperti yang disebut oleh Prof. Tio tadi, kita lihat mana modul yang boleh kita masukkan. Bukan macam PLKN, PLKN modul yang saya tidak setuju dengan PLKN. Modulnya terlalu untuk menyelesaikan masalah. Akan ada transformasi di sisi PLKN. Dia menyelesaikan masalah sosial. PLKN bukan masalah sosial. PLKN sebab nasionalisme dan patriotisme, tapi mereka sedikit terbabas. Saya lihat daripada konteks sekolah wawasan ini, sebagai satu ruang kepada mereka untuk kaji kembali dan kalau boleh ditransformasikan, dan saya percaya, saya masih optimis dengan sistem kerajaan bahawa kalau diberi satu peluang yang lagi, mungkin sekolah wawasan ini boleh mencapai. Kalau tidak 100%, 70% pun sudah memadai. Baik. Mungkin Prof sendiri melihat kepada bentuk sekolah kebangsaan tu yang dikatakan kualiti dia. Mungkin Prof boleh ulaskan sikit sebab ialah bila bercakap pasal sekolah jenis kebangsaan Cina, kita melihat pada subjek matematiknya terkehadapan, accountingnya terkehadapan, you know, science. Science. Jadi ya, kualiti sekolah kebangsaan. Ya, ada persepsi tentang budaya kerja para pendidik di sekolah kebangsaan ini yang tidak begitu tekunlah kalau dibandingkan dengan budaya kerja di sekolah vernacular Cina itu. Jadi ini pun sesuatu yang perlu dilihat oleh Kementerian Pendidikan. Kenyataan itu. Prof itu agak panas mungkin. Mungkin ramai yang kata sewenang-wenangnya membuat satu telunjuk mengatakan bahawa kami tidak tekun. Jadi bagaimana mungkin Prof nak memperhalusi bahawa baik, saya nak beritahu anda bahawa anda mempunyai masalah dan anda perlu memperbetulkan keadaan. Persepsi ini datang daripada ibu bapa dan juga pengamatan dan kajian oleh Kementerian Pendidikan. Jadi mereka ada membuat dapatan-dapatan. Ya, penyelidikan terutamanya bahagian penyelidikan dasar pendidikan itu. Dan sekolah kebangsaan ini juga dilihat sebagai dominan kepada satu kelompok kaum masyarakat. Baik dari segi enrollment murid dan juga guru. Dan sifat Islamnya didapati berlebihan begitu. Jadi tiga sebab ini harus kita lihatlah. Dan kerajaan mendapati memang sekolah kebangsaan ini tidak popular lagi. Kerana dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025 ada dihasratkan oleh kerajaan. Apabila berlakunya gelombang ketiga, iaitu pada tahun 2021 hingga 2025, kerajaan ingin melihat sekolah kebangsaan ini kembali perkasa, menjadi pilihan pertama ibu bapa tanpa mengira kaum, latar belakang ekonomi dan sebagainya. Jadi kerajaan memang mengetahui ada masalah di sekolah kebangsaan ini. Jadi ingin diperkasakan. Jadi saya kira ya, boleh diperkasakan, tetapi perkasa dari segi gagasan yang saya lontarkan tadi, iaitu kita rangkumkan aspek etniknya, aspek agamanya dan sebagainya. Kita mahu semuanya berlaku di bawah satu bumbung. Dan sudah tentu kurikulumnya luas. Jadi kita cuba adakan sekolah satu sesi saja. Buat masa ini daripada 10,000 buah sekolah, 8,000 sudah berjalan satu sesi iaitu pagi. Hanya 20% lagi. Ini boleh kita ikhtiarkan. Maksudnya belajar mula pukul 7.30 pagi, habis pukul 3.30 petang. Ini berlaku di merata tempat di dunia. Dan kita boleh mulakan dengan kohort baru. Jangan kita buat sesuatu tu kita laksanakan besok yang di tengah jalan tergendala semua. Kita tunggu. Mungkin tahun 2020, kohort baru. Dan kita dapat lihat kohort baru ini melalui laluan yang sama bagaimana hasilnya. Dr. Sajid, mungkin ialah kalau nak katakan sekolah kebangsaan tu kualitinya sedikit kurang, tapi ada juga ibu bapa Melayu yang menghantar anak-anak mereka ke sekolah jenis kebangsaan Cina terutamanya. Doktor. Saya rasa bukan saja ibu bapa anak-anak Melayu yang hantar ke sekolah jenis kebangsaan Cina, tapi mereka hantar ke sekolah antarabangsa sekarang.
ke sekolah swasta. Saya rasa perkara ini pun perlu disemak kerana saya rasa adanya kelebihan mungkin mereka yang berpendapatan tinggi, mereka yang mahukan kualiti yang baik, mereka yang merasakan sekolah kebangsaan ini tidak boleh membawa mereka ke mana kecuali ke universiti awam. So, maka mereka menyediakan anak mereka ni untuk ke sekolah antarabangsa dan kemudian untuk dihantar ke luar negara. So, itu adalah pilihan. Secara peribadi, saya tidak ada masalah dengan pelbagai jenis sekolah. Yang menjadi penting kepada saya ialah apakah falsafah pendidikan yang kita nak bawa dalam setiap sekolah itu. Apabila dia keluar tamat daripada sistem pendidikan itu dalam 15 tahun itu, dia menjadi apa? Warga negara yang cintakan pemimpin, warga negara yang menghormati rukun negara, perlembagaan dan sebagainya. Itu falsafah dia. Tapi kalau kita masih tidak jelas apakah falsafah pendidikan yang kita tampar di sekolah itu falsafah, tetapi kita tidak menjiwai falsafah, saya rasa kita ada masalah besar dalam untuk melihat kepada isu ini. Dan saya melihat baru-baru ini juga pandangan daripada Menteri Pendidikan sendiri yang mengatakan bahawa perlunya ada satu nak dikhususkan satu kursus bina bangsa untuk sekolah wanakula. Supaya seolah-olah untuk mendidik supaya sekolah pelajar-pelajar sekolah wanakula ini lebih jati dirinya patriotism dan nasionalisme. Saya rasa ini ada satu kritikan daripada masyarakat bahawa kenapa sekolah wanakula yang ditujukan tentang isu ini. So dia daripada untuk menyelesaikan satu masalah, dia menimbulkan lagi satu masalah. Dan perkara ini perlu dikaji dulu sebelum kita memberikan satu pandangan bahawa kenapa hanya sekolah wanakula sahaja. Kenapa tidak sekolah antarabangsa, sekolah kebangsaan, yang homeschoolingnya, sekolah kebangsaan. If you want to do anything, you have to look at everything. Tidak just melihat kepada satu sudut sahaja. Dan di sinilah saya melihat bahawa kefahaman kita dan pada masa sama pihak kerajaan yang sebenarnya terlepas pandang kerana mereka yang sebenarnya telah memudahkan lagi proses dengan adanya banyak sekolah antarabangsa, sekolah swasta, homeschooling. Kalau diikatnya dulu, kalau lihat dalam laporan Razak 1956 juga, laporan Razak menerima sekolah wanakula itu dari sudut sejarahnya sehingga hari ini. Baik. Selepas ini, kita akan memperincikan kalaulah sekolah-sekolah vernacular dan sekolah kebangsaan ini tidak boleh ditiadakan kerana ia telah terlalu mengakar umbi dalam masyarakat kita, ke mana hala tuju pendidikan bagi maksud perpaduan di kalangan rakyat kita. Dan ke mana-mana soal jawab rehat seketika kembali selepas ini. Anda masih bersama Soal Jawab. Malam ini kita membincangkan pelaksanaan sekolah satu aliran sebagai usaha memantapkan perpaduan kaum di peringkat awal. Izwan. Baiklah, sebelum kita berehat tadi Halim, saya nak tanyakan kepada kedua-dua panel kita, kalaulah dengan perbincangan hangat kita ni, kalaulah akhirnya memang tidak dapat diadakan juga sekolah satu aliran kerana sekolah vernacular nampaknya sudah begitu berpengaruh sejak daripada kemerdekaan lagi, apa akan jadi Profesor Dahulu kepada perpaduan di Malaysia ini? Apakah akan lebih memburuk daripada apa yang kita ada sekarang, ataupun ada alternatif lain yang sebenarnya boleh memperbaiki cerita perpaduan di Malaysia ini? Kita perlu memperbaiki keadaan perpaduan sekarang yang tidak baik ini kepada satu tahap yang lebih baik, kerana kemajuan negara bergantung kepada perpaduan. Jadi kalau dengan gagasan yang saya lemparkan itu pun kita tidak dapat terima, masing-masing hendak bahagian masing-masing seperti status quo, saya kira kita perlu fikir jalan bagaimana kita boleh manfaatkan keadaan berbagai-bagai sistem sekarang ini. Bukan tidak ada usaha. Kementerian Pendidikan telah berusaha untuk mencari jalan. Kita yang berbagai-bagai aliran ini nak cari jalan supaya perpaduan itu lebih baik. Tetapi terdapat halangan-halangan dan sebagainya. Seperti contoh, apabila kerajaan hendak menggunakan bahasa Melayu itu, iaitu bahasa negara kita, pada peringkat dan kadar yang lebih sedikit untuk menyatu padukan kita semua, maka kita dapat tentangan daripada pihak-pihak tertentu bahawa ini tidak perlu dan sebagainya.
ada curiga di situ. Jadi kalau sekolah satu aliran dengan konsep baru ini pun tak dapat diterima, saya kira sekolah wawasan fasa kedua lah, versi kedua itu peluang kita, kedua. Peluang kedua kita 2.0. Ya, maksudnya perlu fikirkan. Kalau tak boleh juga, kita harus cari jalan lah. Apa yang ada sekarang, kita cari jalan terbaik. Secara ringkas saja, Datuk, saya nak tahu kalau perkara ini ada dibincangkan dalam Majlis Profesor Negara dan keprihatinan yang mungkin diperkatakan sesama para pemikir akademik dalam MPN, apakah ada input-input yang diberikan MPN kepada Kementerian Pendidikan? Ya, MPN ada ada projek. Projek, dan kita ada kluster pendidikan, dan dan projek ini ditangani oleh kluster pendidikan dengan bantuan kluster-kluster lain. Bukan tidak ada. Dalam proses, dan apabila siap akan disampaikanlah kepada kerajaan. Pernah ada 2-3 kongres yang lepas tentang penyatu paduan nasional. Jadi resolusi telah pun disampaikan kepada kerajaan, dan salah satunya tentang sekolah satu aliran ini. Dan juga memberi nama baru kepada sekolah kebangsaan. Sekolah di Malaysia ini tak ada kebangsaan, jenis kebangsaan lagi dan sebagainya. Bukan tidak ada. Mungkin kerajaan belum melihatnya. Jadi saya kira kita perlu sangat-sangat melakukan sesuatu. Kalau dengan keadaan sedemikian, saya lihat ialah tidak ada gunanya kita menjadi negara maju pada tahun 2020 dengan pendapatan yang begitu lumayan dalam kalangan rakyat kita, sedangkan perpaduan yang tak ke mana. Kita ibarat tinggal dalam sebuah rumah, bilik asing-asing, kalau nak ke tandas pun bawa kunci itu, maksudnya tak percaya lagi. Barangan yang berharga pun hendak dibawa sekali ke dalam tandas, kunci tak cukup. Jadi lebih kurang begitulah kan. Jadi bermakna kerajaan tu ada usaha ke arah untuk memperbaiki apa kelemahan yang mungkin kita hadapi sekarang ini. Dr. Sajid mungkin boleh menjawab soalan ini. Jadi ialah sekolah kebangsaan tu sendiri kan. Jadi bagaimana apa yang perlu dilakukan lebih mungkin selepas ini? Kalau nak katakan MPN sendiri ada resolusi tersendiri yang mungkin belum boleh didedahkan kepada umum kan? Saya punya pandangan bahawa saya masih optimis sebagai pengkaji. Saya rasa adalah penting untuk kembali kepada idea asal kita, iaitu sekolah wawasan. Saya pasti sekolah satu aliran akan mendapat kritikan yang hebat daripada masyarakat dan juga beberapa pemimpin politik. Tetapi yang utamanya, bila kita ada alternatif lain yang sebelum ini yang tidak berjaya, so kita perlu kaji kenapa tidak berjaya, dan mungkin dengan satu anjakan pemikiran yang baru dengan keazaman politik yang tinggi, saya rasa mungkin sekolah wawasan ni boleh mencapai sedikit matlamat yang boleh kita impikan. Dan di sinilah saya rasa pengorbanan ibu bapa, pengorbanan guru, dan juga bagaimana kerajaan melihat kepentingan perpaduan ini dalam kita membentuk satu sekolah wawasan yang lebih bersepadu. Bukan sekolah wawasan yang berasaskan minda politik, tetapi sekolah wawasan yang mementingkan proses dalam tu ada sosialisasi, patriotism masuk, nilai nasionalisme masuk, semua masuk. Profesor, saya meminjam kata-kata Dr. Sarjit, keazaman politik. Kita bercakaplah macam mana di sini pun memberikan pandangan debat masing-masing. Bagaimana Prof melihat keazaman politik yang dimiliki oleh pemimpin-pemimpin kita untuk sekurang-kurangnya kalau tidak pun mengubah tahap yang apa yang kita ada kini, tetapi sekurang-kurangnya memperbaikinya, keazaman politik? Setakat ini keazaman itu berada pada tahap yang rendah. Malah keazaman tak ada, apatah lagi keberanian. Saya kira kita harus ada jiwa negarawan. Para ahli politik kita, para pemimpin masyarakat perlu ada jiwa negarawan. Negara itu harus diutamakan. Jadi yang penting untuk negara sekarang ialah perpaduan yang lebih erat. Bagaimana hendak mencapainya? Salah satu saluran yang penting ialah pendidikan itu. Jadi kalau
boleh dilakukan melalui pendidikan, bagus. Bukan tak boleh dilakukan. Negara-negara lain berjaya menyatu padukan anak bangsa melalui sistem satu aliran ini. Satu aliran. Dan ada semacam teori bahasa yang mengatakan bahawa negara yang menggunakan hanya satu bahasa sahaja sebagai bahasa utamanya, negara itu didapati lebih senang menyatu padukan rakyatnya. Maknanya, Datuk, usaha itu telah ada. Cuma mungkin kini sokongan dan juga orang kata apa, tolak ansur daripada NGO-NGO, mungkin persatuan-persatuan yang memperjuangkan bangsa-bangsa dan juga sekolah-sekolah ini, ibu bapa Waima sendiri, perlu bersama-samalah. Saya kira kita harus berjiwa besarlah. Kita harus berjiwa besar. Jadi di 60 tahun kita merdeka ni, kita belum berjiwa besar. Ya, sebab kita tidak boleh bertolak ansur pun. Kita harus berkorban lah. Ada yang korban banyak, ada korban sikit. Semua untuk negara. Iaitu kita nak melihat negara bangsa kita satu, negara bangsa yang bersatu padu, negara kita maju, ada daulat yang bersatu padulah, yang kuat kedaulatannya. Jadi sekarang kalau kita lihat anak bangsa kita, di mana identiti nasional kita? Berbagai-bagai. Ada yang tak boleh berbahasa Melayu, iaitu bahasa negara kita pun, warga negara. Patriotik dan sebagainya. Maksudnya, kita perlu identiti nasional yang serupa. Tak boleh berbagai-bagai. Dr. Sarjit, anda menambah? Tapi kerajaan melawang-lawangkan kesatuan dalam kepelbagaian. So kita pelbagai, walaupun kita rencam dari segi etnik, tetapi kita bersatu sebenarnya. Dalam konteks kita, apabila adanya sukan, apabila ada perayaan kebangsaan, ada apabila hari kemerdekaan, kita bersatu. Tetapi dalam konteks ini perlu di lebih tumpuan, kerana kita jangan menjadikan pelajar sekolah sebagai eksperimen. Kita perlu lihat, kerana pelajar sekolah ni, mereka ni adalah jiwa yang masih kecil dan mereka perlukan pendidikan yang baik. Dan saya melihat, saya masih mahu kerajaan memberi perhatian kepada sekolah wawasan. Dan saya percaya kalau diberikan nafas kedua, sudah pasti sekolah wawasan ini boleh membuka minda pelbagai pihak, khususnya masyarakat kita. Ya, tentang kepelbagaian ini, itu asas pembentukan negara kita, kemajemukan etnik kepelbagaian. Dan kita bergerak dalam banyak bidang atas asas ini. Tetapi untuk pendidikan, kita harus tiru Singapura. Singapura demografinya sama dengan kita. Ada Melayu, ada Cina, ada India. Dan asas pembentukan negaranya sama. Kemajemukan etnik, pelbagai budaya. Tetapi untuk pendidikan, Singapura tidak membenarkan kepelbagaian ini. Hanya satu saja. Dan kita dapat lihat bagaimana anak bangsa Singapura mendukung identiti nasional Singapura itu. Tak kira anak Melayu, anak Cina, anak India, semuanya sama pendukungannya, iaitu identiti kosmopolitan modern itu. Sebab acuannya satu, kita acuannya banyak. Jadi yang sekolah vernacular coraknya begini, yang sekolah agama coraknya begini, yang sekolah elit sekolah begini, macam-macam. Tapi mungkin doktor, bukan Melayu itu sendiri, di Malaysia inilah kita bercakap berkenaan dengan masyarakat Cina, India dan lain-lain yang bukan Melayu itu belum boleh bersedia untuk menerima asas tu, bahasa Melayu tu di sekolah. Melayu, bahasa kebangsaan, agama Islam, agama persekutuan. Mungkin boleh didebatkan. Saya tidak melihat bahawa orang Melayu, orang bukan Melayu tidak bersedia. Saya rasa itu pun masalah persepsi kita. Okey, macam saya menulis dalam bahasa Melayu, bercakap dalam bahasa Melayu, memberi kuliah dalam bahasa Melayu umpamanya. Dan kalau saya katakan saya tidak bersedia, maka ada masalah. Prof Datuk juga mempunyai bahasa penguasaan bahasa. Saya rasa orang bukan Melayu sebenarnya fasih bahasa Melayu, lebih fasih. Tetapi saya nak lihat di sini bahawa bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan kita. Yang harus dipelajari oleh semua orang. Itu wajib. Okey. Tetapi pada masa yang sama, sekiranya anak-anak bangsa kita mempunyai kelebihan berbahasa yang lain, ia menjadi satu aset yang penting. Betul.
Di sini saya melihat sebab apabila masyarakat Cina dan India mahu membawa anak mereka ke sekolah masing-masing, sekolah vernacular itu, dia mahu membina jati diri anak-anak mereka tentang budaya mereka. Sekolah vernacular bukan hanya mengenai bahasa, tetapi dia mengenai jati diri dia. Bagaimana dia membina identiti mereka sebagai seorang Cina, sebagai seorang Tamil dan sebagainya. Dulu tahun 60-an, 70-an kita ada sekolah jenis kebangsaan Punjabi yang ditutup pada tahun 80-an kerana tidak ramai ibu bapa Punjabi Sikh yang mahu menghantar anak mereka. Tetapi sekarang orang Sikh merasa kecewa kerana mereka gagal mempertahankan sekolah. Sebab mereka yang sebenarnya tidak menghantar, maka ditutup. So saya rasa mereka sudah ada satu kesedaran untuk membawa balik sekolah, tapi saya rasa susah. Baik. Profesor, ada juga cadangan-cadangan mengatakan kalau susah sangat macam ni, apa kata dijadikan bahasa Inggeris saja sebagai bahasa pengantar di sekolah, satu sekolah. Kalau cadangan itu diterima, apakah boleh menyelesaikan masalah? Pertama sekali kita harus lihat akta pendidikan kita, iaitu yang pertamanya pada tahun 61 dan yang kedua yang digunapakai sekarang akta pendidikan tahun 1996. Jadi apabila ada yang 96, yang 61 tak terpakailah. Dalam akta yang terbaru ni yang kita pakai, perkara 17 itu dengan jelas bahawa bahasa kebangsaan negara ini hendaklah dijadikan bahasa pengantar utama dalam sistem pendidikan kita. Jadi itu kita dapat menjawab, faham. Itu menjawab. Walau bagaimanapun kerajaan mengakui kepentingan bahasa Inggeris itu. Sebab itu ada dasar memartabatkan bahasa Melayu, memperkukuhkan bahasa Inggeris. Jadi dengan adanya dasar itu, dua-duanya dilihat kepentingannya. Satu, kita junjung sebagai bahasa negara kita. Yang satu lagi, kita dukung sebagai kiasan bahasanya. Itu. Kita dah berada di penghujung pertemuan kita secara ringkas saja. Saya beri 30 saat kepada setiap panel kita pada malam ini. Saya mulakan dengan Dr. Sarji dahulu untuk menyimpulkan kepada perbincangan kita. 30 saat. Terima kasih. Saya masih lagi percaya dengan sekolah wawasan. Dan saya fikir sekolah wawasan ini perlu juga merangkumkan juga sekolah orang asli. Jangan kita mengabaikan orang asli. Yang kedua, saya pernah menganjurkan kepada pihak kerajaan supaya perlunya diajar di sekolah tentang kepelbagaian budaya masyarakat Malaysia. Selagi kita tak belajar tentang budaya masyarakat Malaysia, selagi itu kita akan hanya berbincang, berdebat dan sebagainya, dan sampai 2020 pun kita tak akan mencapai apa-apa manfaat dia. Saya rasa sudah sampai masanya pihak kerajaan melihat kembali sekolah wawasan dan mengkaji kepentingan sekolah wawasan ini untuk generasi masa depan. Baik, Profesor. Ya, dalam perbincangan kita pada malam ini, walaupun sekolah satu aliran tajuknya, matlamat akhir kita perpaduan. Betul. Perpaduan yang erat. Jadi saya kira sudah sampai waktunya diwujudkan kementerian perpaduan itu. Kita bukan tak ada. Pernah ada, ditutup dan sebagainya. Sedangkan perpaduan itu satu-satunya perkara penting untuk negara majmuk macam kita ni. Kalau tak ada perpaduan, segala-galanya terjejaslah. Jadi perlu sangat-sangat ada kementerian perpaduan itu. Baiklah. Okay. Baik, terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Profesor Dato' Dr. Teo Kok Siong dan Profesor Madya Dr. Sarjit S. Singh kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada malam ini. Dan Halim, apa-apa pun, kita semua perlu sedar bahawa kita hidup di bawah satu langit Malaysia, menghormati satu bendera yang sama, jalur gemilang dan menyanyikan lagu kebangsaan yang sama. Jadi unsur perpaduan ini memang perlu diambil perhatian dan diberi pertengkaran. Terima kasih kepada anda yang telah bersama kami sepanjang sejam dalam soal jawab pada malam ini. Sehingga kita berjumpa di lain kesempatan. Saya Izwan Azir Saleh. Dan saya Halim Muhammad. Assalamualaikum dan jumpa lagi.